Di sebalik purdah, episode pertama, kasih yang dirampas. Bayi itu lahir tanpa tangisan. Langit mendung di luar wad bersalin sebuah hospital kerajaan. Seolah-olah tahu bahwa dunia yang menanti bukanlah tempat yang lembut. Ayahnya meninggal dalam kemalangan jalan raya sebelum sempat melihat wajah anaknya. Ibunya, yang tidak mampu menanggung kehilangan, mula menunjukkan tanda-tanda kemurungan yang mendalam selepas bersalin. Dia mula meracau, meraung tanpa sebab, dan Cuba mencampak bayinya sendiri dari bangunan hospital. Ibu itu akhirnya dimasukkan ke Tanjung Rambutan. Bayi itu diberi nama Nurul Safia, cahaya yang tenang. Tetapi ketenangan itu tidak bertahan lama. Rumah pertama, kasih yang tulus. Sepasang suami istri, saudara mara jauh, mengambil Safia sebagai anak angkat. Mereka tidak dikurniakan anak sendiri, dan kehadiran Safia menjadi cahaya dalam rumah yang sunyi. Safia membesar dengan pelukan, dengan lagu-lagu dodoi, dengan ciuman di dahi setiap malam. Safia anak solehah, kata ibu angkatnya sambil menyuap bubur. Tuhan beri kami awak sebagai hadiah. Tetapi kasih yang terlalu terang mula menimbulkan bayang. Apabila pasangan itu akhirnya dikurniakan anak kandung, cemburu mula tumbuh. Anak-anak kandung mula bertanya, kenapa dia dapat peluk lebih? Kenapa dia tidur dengan ibu? Padahal dia anak angkat sahaja. Pasangan itu, dalam dilema, akhirnya membuat keputusan yang berat. Safia diserahkan kepada kakak kandung ibunya karena dianggap saudara lebih dekat. Seorang ibu tunggal yang mempunyai 3 anak dan bekerja sebagai guru sekolah. Rumah kedua, kasih yang hilang. Rumah itu kecil, sempit, dan penuh suara tinggi dengan letteran panjang. Ibu tunggal itu tidak pernah senyum. Tiada kasih sayang, tiada panduan hidup untuk anak-anak. Dia penat dengan kerjanya. Dia kecewa dengan hubungan pribadinya. Dia marah kepada dunia. Dia marah kepada anak-anaknya, termasuk Safia. Kamu semua beban hidup aku. Kalau bukan sebab kamu, aku dah senang. Duit aku tidak pernah cukup disebabkan perlu menanggung kamu semua. Setiap pagi, Safia bangun dengan suara letteran yang tidak difahaminya. Setiap malam, dia tidur dengan rasa bersalah yang tidak difahami. Dia ditengking kasar hanya karena tumpahkan air. Dia dihukum tidak diberi makanan karena lambat bersiap. Dia dimaki karena menangis. Jangan menangis. Kau ingat aku ada masa nak layan drama kau. Berlaparlah kau sampai mampus. Trauma seawal 5 tahun. Safia mula bercakap lewat. Dia tidak pandai bermain dengan anak-anak lain. Dia takut bunyi pintu ditutup kuat. Dia takut suara tinggi. Dia takut bila ibu angkatnya dulu datang melawat. Karena dia tidak tahu sama ada boleh peluk atau tidak. Di tadika taski, dia diam. Dia duduk di belakang. Dia tidak pernah angkat tangan. Dia tidak pernah bercerita tentang rumah. Dia hanya membisu 1000 bahasa jika disapa Ustazah tadika taski. Sekolah, pelarian yang terpaksa. Ibu tunggal itu seorang guru. Jadi apabila berumur 7 tahun, Safia dihantar ke sekolah secara otomatik. Tetapi bukan sebagai pelajar yang disayangi, hanya sebagai beban. Pergi sekolah, jangan buat malu aku. Nanti jiran tanya aku, apa aku nak jawab kalau aku tak daftar kau masuk sekolah? Nak daftar kau saja aku dah habis berpuluh ringgit. Kau jalan kaki pergi balik sekolah. Aku dah tak ada duit nak bayar tambang. Di sekolah, Safia mula belajar bahwa diam adalah selamat. Dia mula menulis dalam buku kecil, bukan tentang pelajaran, tetapi tentang perasaan. Hari ini, Mama marah sebab kena keluarkan duit belanja daftar saya sekolah seperti orang lain. Karena dia kata dia risau malu dengan jiran. Saya tak minta tapi saya yang dimarahi dan dipersalahkan. Letteran yang menjadi ajaran. Di rumah kecil itu, suara ibu tunggal bukan sekadar marah. Ia menjadi mantra harian yang menusuk ke dalam jiwa Safia. Setiap pagi sebelum ke sekolah, setiap malam sebelum tidur, letteran itu berulang seperti zikir yang menakutkan. Lelaki semua sama, jahat, tak boleh percaya. Lelaki cuma tahu ambil kesempatan. Kau tengok ayah kau, tinggalkan mak kau macam tu. Kalau kau tak kuat dari sekarang,
Nanti kau jadi mangsa lelaki macam aku dulu. Kau jangan percaya lelaki. Kalau kau nampak lelaki baik, itu semua lakonan mereka syaitan. Lelaki akan puji kau, akan janji bulan bintang, tapi akhirnya kau yang kena tanggung sendiri. Aku dulu pun pernah percaya. Sekarang tengoklah hidup aku yang sengsara. Semuanya karena lelaki syaitan. Leteran selama beberapa jam itu bukan sekadar kemarahan. Ia menjadi ajaran yang tidak rasmi. Satu bentuk warisan trauma yang diturunkan tanpa sadar. Safia tidak faham sepenuhnya, tapi dia dengar, dia simpan, dan lama-kelamaan dia mulai percaya. Adik-beradik sebumbung, anak-anak ibu tunggal itu, yang juga tidak terkecuali dimarahi dan dileteri setiap hari, tidak suka akan kehadiran Safia di rumah itu. Kau tahu tak, mama kami pungut kau dari tong sampah. Sedar diri tu sikit, anak pungut. Setiap hari Safia akan mendengar ayat itu. Malam itu, Safia duduk di sudut bilik, lampu sudah ditutup, anak-anak lain sudah tidur. Dia memandang siling dan berbisik, kalau Tuhan ada, kenapa dia bagi saya rumah yang marah dan sakit ini? Ustazah di sekolah cakap sesiapa jadi ustazah pasti masuk surga. Saya pun nak jadi ustazah nanti. Dan saya tak akan benarkan lelaki dekat dengan saya. Saya akan jadi kuat. Saya nak jadi macam mama yang mengajar di sekolah supaya saya boleh bayar duit kembali kepadanya. Tapi saya tak akan menangis. Dan di situ, trauma mulai berakar. Bukan karena dipukul, tetapi karena penderitaan mental dan emosi melalui leteran yang begitu menyakitkan seorang kanak-kanak. Kasihan Safia. Bersambung ke episode yang akan datang.